Ay, tas kasi kumukuha niya, paing alam-alam. Kungisks ka ma, kungisks sa iyo ma. Namisks po, kungi ha. Hindi ba siya na kabi binahajok to di. Mara ka ne! Bau ha. Hai, bah. Hai. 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 Nau nak kerja ha, wah siap lah sokpa. Neng ngai jo tu si cengbu eh, semak sarang ino ha neng jo. Jejetan kacem bu, don tongani dongja. Kajo kodi we jejetan, macot nak tak kia. Ita semalang kau seljawan aku. Sli-sli, sembo, itah koba. Itah koma. Wah, cihan nama semgija koba. Tahu kita deh semtena nang ayam lembut. Semtena deh nang tahu kita deh. Okey. Coba pakai tu si sahaja tu nang ayam. Ya itu mah. Ya wah mah ya nunggu juga ya mah. Wah mah nunggu nak kau. Betul mah mah. Nunggu. Ah, kerja semua rasa nama ikhwan. Terasa semua rasa betul juga. Hah? Nunggu. Aiba. Nanti drum dia mampu ngapa ni kau, bani kau ba. Apa? Apa santai lagi ha drum kon. Amang cok pakcing ni, pakcing ni dia cengah bah. Ayah, ya gemuk kusuk sangat tak sokon nama mereka kan cewek dah sokki. Si menung yang kepamata menang bayar dia cok. Kau ngah tan. Hai orang kepada orang tersang. Sokki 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 dah cungbu. Ayah, ayah, ayah. Ayah mau belum amu. Acung sangat sokki mana teh. Hai, kau mampah, mata malang sok ceng ah, main takkan, uang jok, cengah pun uang ada, main takkan kan, sakkan ini nanti jok, tadi, ay, pak seling saya tunggu aja, pak seling saya kau di basak kau bah, kuis mukim macam tak tahu nak. Pak kuat alat nak memang ah. Mungkin je floor kau luar nama. Oh, mai itu cakup mah. Oh, mah. Kita dah ni kita cakap aku mereka ni. Kita lagi tu. Boleh pulak kaya mo sakanin. Kang kari siapa kan suang skazok? Hah? Kang kari siapa kan suang skazok? Ongon kita dong mau anak kuda cendera, salgian jol-jol. Oh ya mau, ada kadir ada macam ongon ada canggih juga. Macam tu kujaru cendera jejet kan orang kuha, bangah kahman. Iko deh, oh ya mau. खारे दलगे भाग खारे सोंग फंग खारे दलगे भाग खारे सांग चकाई फंग या उन चकुआ या रामते को चपके तुम्हान
가물어 꺼 증오리 루이샤니 가타 동자 범이 측 디샤스 왔다 안정자 좀 먹건 쨔쨔 카라나간 쪽 따가워 마 첫단 만중 족구라 무람 원티벽 원티벽 날라있는 그 방나 모아줄게 봐 왜? 그 차 자꾸 갈리 갈리 맞춰서 남편 하죠 왜 센 그래블 넘어 와 각핵 믹스 동거 먹고 말해 보 넘어 야 너 겁지 않으나 봤대 디원 넘 봤다 바깥나 박치치하다 이거 많이 할까 아우 저 눈 아 이거 갈아요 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 누나 야 갈아요 왜 야 갈아요 돈 이놈 왜 이놈 돈한테 돈한테 말고 와 얼른 말고 말다 잘해 그 다이어트 잘제 포스켓 그런 거 아치리와 각색이 난 반 체인 남아 이렇게 나오는 거 너도 잡지 않아 이보? 브레자족 이거 오늘 이만 먹는데 왜? 이렇게 먹는 거지 이거 롱방이 난 스칸다기 각색으로 나오는 거 이게 니다끼 각색으로 롱방이 나와 왜? 롱방이 나와 시멘도 시멘은 안 챙겨 차 차 왜? 시멘 그 슈가